Baik, Nasional 8 antara paparan utama malam ini. Telco kenakan GST pada tambah nilai perabaya. Dana Bumi Putra Al-Ansar tawar pembiayaan kredit hingga 1 juta ringgit. dan caj perkhidmatan jalur lebar dikurangkan 6%. Untuk paparannya, terus bersama saya Kamal Shah dan Norma Zalina Mohd Nor dalam Nasional 8. Baik saudara, semua syarikat telekomunikasi akan mengenakan cukai barang dan perkhidmatan GST pada kad tambah nilai perabayar tetapi bersetuju menambah masa berbual dan khidmat pesanan ringkas SMS pada kadar melebihi 6%. Keputusan itu dicapai hasil perbincangan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan dan Kementerian Keuangan bersama syarikat telekomunikasi hari ini. Mereka ingin mengekalkan harga RM10 dengan GST 60 sen tetapi mereka akan bagi balik pertambahan airtime kepada pelanggan-pelanggan melebihi 60 sen itu. Ya, angka yang diberikan ialah melebihi RM1. Bukan lagi 60 sen tetapi melebihi RM1 value dia. Okey, itu adalah keputusan yang telah dicapai. Menurut Datuk T. Subramaniam, keputusan itu berkuat kuasa serta merta untuk tempoh tiga bulan bermula hari ini. Dan selepas tamat tempoh berkenaan, semua pihak yang terlibat akan mencari satu jalan penyelesaian jangka masa panjang. Dalam pertemuan itu juga, syarikat telekomunikasi bersetuju memberi nilai masa berbual dan SMS lebih daripada 6% atau 60 sen, iaitu sehingga pada kadar seringgit. Jadi don't worry, saya minta supaya uh, apa ni pengurangan charge nanti lebih daripada 6% yang yang orang bising eh, pasal GST dan sebagainya. Ini antara perkara. Jadi jangan bimbang tentang isu yang dikeluar ini kalau dia nak kurangkan dia punya charge dia keseluruhannya uh, lebih menguntungkan pengguna apa salahnya? Aduan yang diterima melalui pusat gerakan anti pencatutan yang beroperasi 24 jam hari ini berkurangan 35%. Jumlah aduan yang diterima melalui talian dicatat 1,829 aduan untuk dua hari talian dibuka. Ketua Setiausaha KPDNKK, Datuk Seri alias Ahmad berkata, 1,035 aduan lagi diterima melalui saluran e-aduan. Ia berkurangan 34% untuk hari ini. Kalau dibandingkan semalam dengan hari ini, saya sebutkan tadi, aduan melalui telefon berkurangan 35%. Aduan melalui e-aduan, sistem e-aduan berkurangan sebanyak 34% saya dapat simpulkan ini untuk kalau hari kedua ini bermakna bagi saya pengguna telah mula memahami, mula mengerti tetapi mereka masih tahu ruang-ruang untuk mereka beraduan ini untuk hari kedua hari kedua dan ketiga dan seterusnya bergantung kepada situasi dan juga kemungkinan isu-isu yang berbangkit dalam tempoh tersebut, 60 notis dengan 13 kes diterima KPDNKK atas pelbagai kesalahan. Datuk Seri Alias menyatakannya dalam sidang media di Putrajaya. Sementara itu dalam Op Catut dan Op GST oleh pusat gerakan anti pencatutan semalam, daripada 7 notis berkaitan kesalahan menaikkan harga barangan, Empat darinya melibatkan kes menaikkan harga tambah nilai prabayar. Secara keseluruhan, setakat semalam, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK menerima 412 jumlah aduan. Menterinya Datuk Sri Hasan Malik menegaskan pihaknya tidak akan berkompromi dengan mana-mana peniaga yang mengatakan mereka tidak mengetahui pelaksanaan GST. Beliau turut menafikan kononnya pegawai penguat kuasa tidak melakukan pemantauan secara menyeluruh. Saya menafikan konon ini cerita-cerita yang sengaja dibuat untuk untuk persepsi seolah-olah dibuat yang kita ini tidak bersedia. Ataupun kita ini menyusahkan sebagainya. Ini pada saya is all nonsense lah. Satu fitnah yang tak baik yang saya melihat sebenarnya umumnya di mana-mana saya pergi tadi, dia orang tahu. Kalau ternyata harga bagaimana? Harga almost normal. Beliau juga menasihatkan agar pengguna menggunakan hak mereka sebagai pengguna dan menyimpan segala bukti seperti resit pembelian untuk rujukan. Datuk Sri Hasan Malik bercakap kepada media selepas melakukan tinjauan premis di kompleks membeli belah Mid Valley di Ibu Negara. Aplikasi My Kira GST KPDNKK pula menerima hampir 23,000 aduan semalam. Berbanding rekod yang dicatat di negara maju yang melaksanakan cukai sama, jumlah aduan berkenaan menunjukkan situasi yang terkawal. Menurut pengarah penguat kuasa KPDNKK, Muhammad Roslan Mahayudin, kebanyakan aduan yang diterima melibatkan caj GST terhadap pembelian kad tambahan nilai. Kedai sebenarnya mengenakan GST tidak mengikut undang-undang. Resit tidak memiliki nombor pendaftaran ...dan riset yang ditulis tangan. Pihaknya menjangkakan aduan seumpama akan diterima secara berterusan dalam tempoh enam bulan. Akta GST yang dikuatkuasakan oleh pihak Kastam... Hmm. Uh, resit pada umumnya hendaklah mengandungi maklumat-maklumat seperti... Uh, ...nama penulis perniagaan tersebut, alamat uh, dan jika mereka telah mendaftar dengan uh, dengan kastam untuk cukai barang dan perkhidmatan ini mm -hmm. mereka akan diberi nombor pendaftaran mm -hmm. yang menggenangi 12 angka mereka yang tidak berdaftar dengan uh, pihak kastam mm -hmm. untuk uh, mengutip GST ini mereka memang tidak berhak sama sekali untuk mengutip GST pihak kastam akan mengambil tindakan eh mm -hmm. kalau ada kes-kes sebegini. resit yang uh, di print cantik tapi tiada nombor GST itu pada pada saya ia adalah agak melirukan dan uh, saya percaya ini merupakan satu kesalahan di bawah akta kastam. Sejak GST dilaksanakan semalam, KK bersama Jabatan Kastam Giat menjalankan operasi penguatkuasaan terutama di kedai kecil dan sederhana kedai runcit serta pasaraya seluruh negara. Lebih 2,000 pegawai akan melakukan pemantauan berterusan melalui operasi pemantauan GST dan pencatutan serta Ops 1, 2 sehingga 15 April. Di Johor, masuk dua hari pelaksanaan cukai barangan dan perkhidmatan GST, sebanyak 122 kesalahan dikesan dalam ops pencatutan fasa kedua. Antaranya penipuan timbang sukat selain gagal meletakkan tanda harga yang betul. Pengurusi Jatuan Kuasa Pelancongan, Perdagangan dan Kepenggunaan Negeri, Datuk T. Siu Kiong berkata, peniaga terbabit diberi tempoh 14 hari untuk mematuhi peraturan ditetapkan bagi mengelak dikenakan tindakan tegas. Lebih 590 premis perniagaan di seluruh negeri itu telah diperiksa. Di kedah Pejabat Perdagangan Dalam Negeri Koperasi dan Kepenggunaan Negeri itu dan Kastam akan memburu pemilik premis perniagaan yang tidak berdaftar di bawah GST tetapi turut mengenakan cukai itu kepada pengguna. Ketua Seksyen Penguatkuasa PPDNKK Kedah, Rizwan Mat Isa bagaimanapun berkata, hasil pemeriksaan secara rambang yang dilakukan setakat ini mendapati kebanyakan peniaga mematuhi syarat-syarat berkaitan GST. Pihaknya bagaimanapun menerima banyak aduan daripada orang ramai berkaitan top up yang dijual pada harga lebih tinggi iaitu RM10.60 berbanding RM10 sebelum ini. Di Perlis, para peniaga di negeri itu diingatkan agar mengasingkan harga asal sesuatu produk dengan caj GST yang dikenakan. Pengarah KPDNKK Negeri Perlis, Khairul Amin Talib berkata, walaupun tidak menjadi kesalahan namun ia bagi mengelak berlaku kekeliruan kepada pengguna. Perkara tersebut juga akan menunjukkan seolah-olah berlaku kenaikan harga barang yang dibeli pengguna. Menurutnya, pengguna berhak untuk mengetahui harga asal sesuatu barang sebelum dikenakan caj GST. Di Terengganu, beberapa pasaraya di daerah Kemaman dan Dungun diperiksa bagi memastikan peniaga menukar setiap tanda harga mengikut spesifikasi GST serta memastikan mereka mematuhi peraturan ditetapkan dalam tempoh 14 hari yang diberikan. Kebanyakan peniaga telah pun melakukan penukaran tanda harga GST sebagaimana yang ditetapkan. Operasi diketuai penguasa kastam bahagian GST JKDM Terengganu, Ismail Hassan. Lebih 300 aduan berkaitan cukai barang dan perkhidmatan GST diterima Pertubuhan Hal Ehwal dan Pelindung Pengguna Sabah CAPS. Menurut Presidennya James Bagah, kebanyakan aduan yang diterima menerusi panggilan dan forum pengguna di aplikasi sosial WhatsApp adalah berkaitan salah laku peniaga yang mengenakan GST terhadap barangan yang tidak sepatutnya, resit tanpa nombor pendaftaran dan cukai berganda terhadap kupon tambah nilai prabayar. Dalam pada itu, para peniaga di bawah bimbingan Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani masih kekal menurunkan harga barangan sehingga melebihi 20% walaupun GST mula berkuat kuasa semalam. Ia melalui pelaksanaan program jualan turun harga di pasar tani melalui Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Fama yang dilancarkan sejak Februari lalu. Pertanian dan Industri Asas Tani Datuk Seri Ismail Sabri berkata, Pelaksanaan GST juga tidak akan memberi kesan kepada kenaikan harga di semua 580 pasar tani seluruh negara. Kesemua produk 73 produk yang kita senaraikan sebagai barang yang tidak akan tidak ada kenaikan, bukan saja tidak ada kenaikan tapi lebih murah 5 hingga 20% daripada tempat-tempat lain. a uh, kekal harganya seperti yang kita umumkan dulu. 73 produk komoditi tersebut meliputi hasil pertanian dan produk makanan berupa ternakan dan tenusu, hasil laut, barangan asas tani, aneka makanan dan minuman serta produk kesihatan dan herba. Datuk Seri Ismail Sabri menjelaskan selepas membuat lawatan ke Pasar Tani Seksyen 17 Petaling Jaya pagi tadi. Katanya sebanyak 13% purata peningkatan nilai jualan diperoleh selepas program jualan turun harga bagi komoditi terpilih di seluruh negara. Baik, tinjauan kami mendapati masih ada yang belum memahami GST walaupun hari ini hari kedua ia dilaksanakan. Bagaimanapun menurut mereka pemantauan berterusan dan tindakan yang setimpal perlu dikenakan kepada pihak yang mengambil kesempatan. Servis kereta still kena GST so kita tak tahu yang mana kena yang mana tak kena. Mungkin kan diorang ambil kesempatan ke, kita tak, tak perasan kan. KBDKK ni kena selalu kerap lah, turun padang, kena pantau benda ni lah. Kalau tak pantau, kita tak tahu orang semua ambil kesempatan kan. Eh, kalau boleh jangan terlalu tekan harga lah. Kalau apa, um, jangan over sangat tekan harga. Kalau lagi-lagi kat pasar raya kan. Kalau kedai runcit pun dah naik harga lagi kat pasar raya. Ha, macam saya pun dah, dah terasa lah dia punya bahang dia tu, JST tu kan. Ha. Yeah, I think it is a very fair tax lah for the public, especially uh, those who doesn't pay income tax. Yeah, I think it's the right timing to do it. Tempelak GST. Tetapi ironinya, Kerajaan PKR Selangor mahu peruntukan tambahan hasil cukai. Sebaliknya, Menteri Besar Azmin Ali berterusan membuat tuduhan melulu dan tidak tepat berkaitan cukai baharu yang diperkenalkan kerajaan mulai semalam itu. Ironinya, di sebalik lantang menolak pelaksanaan GST, Azmin Mahu menuntut pertambahan peruntukan bagi kerajaan negeri pimpinannya itu sekiranya cukai baru berkenaan berjaya menambah pendapatan negara. Beliau terus mengeluarkan kenyataan yang menggambarkan seolah-olah Malaysia hanya bergantung kepada Selangor daripada segi hasil dan menafikan sumbangan negeri-negeri lain yang terbesar dalam Malaysia. Tanpa Selangor, saya tak tahulah apa jadi kepada Malaysia. Azmin menjawab soalan tambahan yang dikemukakan oleh Adun Sungai Burung, Datuk Muhammad Syamsuddin Lias. Kenyataan beliau mendapat respon balas wakil rakyat BN yang mengingatkan bahawa Kerajaan Pusat telah membayar balik sumbangan negeri Selangor dalam bentuk pembangunan pesat yang dinikmati rakyat. Ini termasuk beberapa projek mega yang bernilai berbilion ringgit. Perbelanjaan yang dipulang balik kepada kerajaan Negeri Selangor oleh Kerajaan Persekutuan yang pertama melalui undang-undang ataupun uh, perlembagaan. Menteri Besar dah jawab hampir 767 juta kata saya dalam bentuk mari sumbangan pertumbuhan pendapatan dan sebagainya 760 juta diberikan dalam bentuk tunai kepada kerajaan negeri ini kerana peruntukan perlembagaan. Kita juga kena kan bahawa kerajaan persekutuan melaksanakan tanggungjawab dia lebih daripada 2 ataupun 3 bilion dalam bentuk pembangunan di negeri Selangor. Pertukan kendali untuk orang miskin. Sementara itu di Perak, Persidangan Dewan Undangan Negeri Dun kembali kecoh apabila Adun Kenning Wong Kawah diarahkan keluar Dewan dan digantung daripada mengikuti sidang Dun hari ini kerana menganggu dan enggan bekerjasama. Speaker Dewan Datuk Sri SK Devamani terpaksa membuat keputusan tersebut setelah beberapa kali memberi amaran kepada Adun Terbabit. Kekecohan tersebut berlaku ekoran Wong menyelar kenyataan adun BN Temenggor, Salbia Mohamad, yang mengatakan pihak pembangkang tidak menggunakan fakta yang jelas berkenaan bantuan banjir kepada masyarakat orang asli di kawasan Tasik Temenggor. Situasi itu menyaksikan Wong yang tidak berpuas hati terus berdiri mengganggu ucapan Salbia walaupun tidak diberi laluan. Sehubungan itu, Datuk Seri Deva Manit terpaksa membuat keputusan mengikut perintah-perintah tetap Dewan Negeri 44 dalam kurungan 2 iaitu mengarahkan Adun Kenning keluar Dewan sehingga tamat persidangan hari ini. Wong akan dirujuk kepada jawatan kuasa, hak dan kebebasan Dun Esok dan tidak dibenarkan menghadiri persidangan sepanjang hari ini. Beliau kemudian dibawa bentara keluar Dewan kira-kira jam 11.45 pagi. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak hari ini melancarkan dana Bumi Putra Al-Ansar yang menawarkan kemudahan pembiayaan kredit bernilai antara RM50,000 hingga sejuta ringgit. Sebanyak 200 juta ringgit disediakan menerusi dana itu di bawah kelolaan Lembaga Tabung Haji TH dan Bank Islam. Dana patuh syariah yang pertama kali dilaksana di Malaysia itu mendapat kelulusan Bank Negara dan akan disalurkan menerusi Bank Islam sebagai ejen pengurus dananya. Sebelas sektor diberi keutamaan meliputi makanan halal, minyak dan gas, pendidikan, kesihatan, pertanian dan asas tadi, pembinaan, pengangkutan, sokongan telekomunikasi dan utiliti serta pemborongan dan peruncitan. Yang penting adalah untuk membawa mereka yang sudah pun terlibat dalam bidang perniagaan pada takut yang sedia ada ini kepada tahap yang lebih tinggi lagi mudah-mudahan mereka bukan tergulung dalam kumpulan micro enterprise tetapi menjadi PPS dan itu menjadi syarikat syarikat yang lebih besar disenaraikan di bursa dan boleh bersaing di pesada antarabangsa Pelancaran Dana Bumi Putra Al-Ansar berlangsung di Parlimen. Hadir sama Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Sri Jamil Khir Baharum, Pengerusi Tabung Haji TH Datuk Abdul Aziz Abdul Rahim serta Ketua Pegawai Eksekutif TH Tan Sri Ismail Ismail. Dalam ucapannya, Perdana Menteri turut menegaskan usaha memperkasa Bumi Putra yang menjadi sebahagian agenda nasional kerajaan perlu diterjemah dalam pelbagai bentuk tindakan dan program Langkah itu membolehkan hasil dicapai menerusi matlamat utama iaitu meningkat dan merancangkan keupayaan ekonomi golongan itu. Sementara itu, pengurusi tabung haji Datuk Sri Abdul Aziz Abdul Rahim berkata, dana Bumi Putra Al-Ansar merupakan inisiatif tabung haji bagi membantu usahawan Islam dapatkan pinjaman perniagaan dengan mudah dan ringkas. Mengulas lanjut, beliau memaklumkan bayaran balik pinjaman adalah dalam tempoh 3 hingga 5 tahun melalui kadar rata sebanyak 4.5% setahun. Dengan adanya dana 200 juta ini untuk membantu. Sekaligus kalau mereka membayar balik dengan baik, saya amat percaya, yakin dan optimistik rakan-rakan GLC yang lain juga akan datang tampil ke hadapan uh bukan untuk dari sudut keuntungan kita tidak melihat keuntungan ini adalah yang kita persandarkan hablum minallah hablum minannas kita nak bantu mereka-mereka yang benar-benar pohon sokongan untuk kita memberi modal untuk mereka berniaga atau tambah modal ataupun Dalam satu majlis berasingan di ibu negara, Perdana Menteri telah melancarkan skim mikrokredit berjumlah 30 juta ringgit khusus bagi pembiayaan modal kepada penjaja dan peniaga kecil kaum Cina untuk memulakan dan mengembangkan perniagaan mereka. Dana tersebut akan diuruskan oleh Yayasan Penjaja dan Peniaga Kecil Satu Malaysia menawarkan kemudahan pinjaman dari RM5,000 sehingga RM15,000. Datuk Seri Najib dalam ucapannya menjelaskan skim mikrokredit ini tidak mempunyai syarat permohonan yang ketat bagi memudahkan pemohon yang layak. mereka ni susah mau dapat pinjaman daripada bank sebab bank akan insist bahawa kita ada slip gaji bulanan ataupun kita ada kolateral ataupun kita ada penjamin tetapi melalui skim microcredit ini syarat-syaratnya adalah lebih longgar dan pinjamannya yang kita akan sediakan nanti adalah berjumlah dari 5000 hingga 15000 bagi setiap peminjam dan ini membolehkan kita untuk memberi pinjaman secara lebih meluas lagi skim mikrokredit ini terbuka kepada penjaja dan pedagang kecil kaum Cina yang mewakili 27% daripada keseluruhan 479,000 peniaga kecil di seluruh negara. Tempoh rayuan bagi bantuan rakyat satu Malaysia BRIM 2015 telah dilanjutkan kepada 15 April 2015 berbanding 31 Mac 2015 sebelum ini. Permohonan rayuan boleh dibuat di mana-mana cawangan lembaga hasil dalam negeri LHDN yang terdekat. Kementerian Kewangan dalam satu kenyataan berkata kerajaan juga telah bersetuju pembayaran peringkat kedua BRIM 2015 dilaksanakan mulai 28 Mei 2015. Seramai hampir 7.28 juta penerima telah mendapat manfaat BRIM tahun 2015. Daripada jumlah tersebut, seramai 4 1.17 juta merupakan penerima bagi kategori isi rumah di bawah pendapatan 3000 dan seramai 410,000 penerima bagi kategori isi rumah berpendapatan di antara RM3,001 hingga RM4,000. Manakala penerima bagi kategori individu bujang adalah seramai 2.7 juta penerima. syarikat telekomunikasi bersetuju untuk mengurangkan caj perkhidmatan jalur lebar sekurang-kurangnya 6% daripada harga asal. Langkah itu bertujuan menggalakkan penggunaan internet di kalangan orang ramai. Menurut Menteri Komunikasi dan Multimedia Dato Sri Ahmad Syabri Chin, pengumuman secara rasmi akan dilakukan dalam tempoh sebulan ini. Perbincangan yang terakhir saya dah buat uh, minggu lepas dan uh, saya ada lagi satu lagi perbincangan diorang uh, sebelum saya membawa kepada uh, majlis ekonomi negara uh, boleh saya beritahu pada umumnya semua dah bersetuju eh akan mengurangkan uh, kadar charge broadband pada negara kita uh, dan insya-Allah akan diumumkan dalam masa sebulan daripada sekarang jadi ini adalah merupakan suatu perkembangan yang positif eh. uh... Tambah Datuk Seri Ahmad Syabri, dengan mengenakan caj perkhidmatan jalur lebar yang rendah, syarikat Telco perlu melabur semula untuk perbelanjaan pembangunan dalam meningkatkan butuh perkhidmatan sedia ada. Terdapat kira-kira 20 juta rakyat di negara ini mempunyai akses internet. Datuk Seri Ahmad Syabri bercakap kepada media di Ibu Negara selepas Majlis Pra Pelancaran Konten Malaysia Pitching Centre. Dalam pada itu, Datuk Seri Ahmad Syabri berkata keboleh pasaran sesebuah kandungan kreatif harus menjadi fokus penggiat industri dalam menghasilkan karya mereka. Ia katanya juga bagi membolehkan karya tersebut menembusi pasaran tempatan serta antarabangsa. Kata Datuk Seri Ahmad Syabri, penggunaan bahasa bukan menjadi persoalan dalam menentukan kejayaan sebuah kandungan kreatif sebaliknya nilai serta intipati kandungan tersebut kita tidak lagi bercakap untuk kegunaan uh, domestic consumption eh uh, consumption apa ni uh, dalam negara. Jadi sebab itu kita katakan bahawa kalau ianya dikira dapat memenuhi pasaran dunia soal bahasa tidak ada uh, apa ni uh, suatu sekatan untuk kita kata hanya bahasa tempatan dan kita tidak menghiraukan tentang keperluan untuk pasaran dunia. Jadi ini itu bukanlah uh, suatu yang menjadi asas pada pertimbangan kita. TV, film, Beliau berucap demikian semasa merasmikan pembukaan konten Malaysia Pitching Center di Platinum Central Kuala Lumpur petang tadi. yang merupakan sebuah pusat yang dibangunkan khas untuk memberi peluang kepada generasi muda dalam memberikan pendapat dan pemangkin ke arah percambahan idea, yang sejajar dengan perkembangan dunia yang semakin pesat seiring dengan teknologi terkini malah dengan adanya pitching center ini memudahkan penggiat industri untuk memohon dana-dana di bawah satu koordinasi sehenti serta menjadi tempat tayangan filem kelas lanjutan dan pelbagai aktiviti kreatif dapat dijalankan. Melahirkan penggiat seni digital kreatif yang berkualiti tinggi melalui penghasilan karya-karya yang kreatif, kritis dan mudah difahami masyarakat. Itu objektif utama pembukaan Pitching Centre yang menjadi pusat senti untuk mengumpul, mendengar idea dan membimbing penggiat industri seni digital kreatif negara. Laporannya bersama Faris Izzat Syaharuddin. Pitching Center ini dahulunya di bawah pengurusan Perbadanan Pembangunan Multimedia, MDEC dan kini diambil alih oleh Perbadanan Kemajuan Film Nasional Malaysia, FINAS. Pusat ini akan menjadi platform berkaitan industri kandungan multimedia kreatif dan berinovasi dengan meneliti, mengkaji serta mempertimbangkan sesuatu karya kandungan kreatif yang layak untuk disiarkan oleh media elektronik. Dengan wujudnya Pitching Center ini, dapat merealisasikan hasrat Malaysia untuk menjadi peneraju industri kandungan multimedia kreatif yang dapat bersaing dengan penggiat industri kreatif antarabangsa. Sebelumnya ini uh, pitching center uh, pitching ni uh, pitching untuk grants atau pitching untuk uh, pasaran pembelian pasaran mereka dibuat di uh, agensi-agensi yang berkenaan umpamanya MDAC, kita buat our own pitching uh, pitching untuk uh, our grant ataupun untuk our uh, uh, industry buying kita buat tu separately uh, dan Finas They have their own. mereka pun ada pitching mereka tersendiri dan uh, RTM ada mereka apa ada uh, pembelian mereka uh, yang tersendiri MCMC tersendiri Pada masa sama pengamal industri kandungan digital kreatif tidak disekat untuk mencari hala tuju ketika menghasilkan karya masing-masing Pitching Center merupakan lokasi ataupun pusat senti bagi para penggiat kandungan multimedia kreatif untuk berbincang dan juga mempelajari serta memperbaiki ciptaan mereka dan mengetengahkannya bukan sahaja di peringkat tempatan malah ke peringkat antarabangsa. Antara prasarana yang disediakan di Pitching Center yang berlokasi di Platinum Central, di KL Central ialah sebuah auditorium serba lengkap yang boleh dijadikan dewan untuk mempersembahkan sesuatu produk kreatif selain sebagai pusat percambahan idea sesama penggiat industri. Kami pun akan sediakan sini uh, advisory untuk counselling. Especially yang orang-orang mungkin idea banyak tapi tak tahu macam mana nak apa kata nak memantapkan lagi idea. Pusat ini juga dapat membantu penggiat industri untuk mendapatkan tajaan daripada pelbagai pihak dan menjadi jambatan kepada pelbagai sumber sedia ada. Untuk menarik semua yang bakat-bakat kreatif, terutamanya daripada Gen Y ini, yang generasi muda ini, yang mungkin sekarang bila kalau kita tengok dengan sistem sekarang ni, bila nak dana dan sebagainya, bila pergi bank semua pening kepala. Nak kena isi borang, nak kena buat ni, nak kena buat tu. Ha, jadi tujuan uh, kami kat sini nak menyenangkan. Ia juga dapat membantu kerajaan untuk mendapatkan gambaran keseluruhan tentang pertumbuhan pasaran dan mewujudkan lebih banyak peluang untuk membantu para pencipta kandungan kreatif multimedia dan juga pelabur pelabur yang berminat untuk mengadakan usaha sama dengan usahawan tempatan dengan pembukaan pitching centre dapat mencungkil lebih ramai bakat generasi baru dalam industri kandungan digital kreatif. Langkah ini sejajar untuk kemajuan bidang penyiaran di negara ini yang sedang menuju era digital. Muhammad Faris Izzat Shahrudin untuk Berita RTM. Malaysia akan membuat keputusan semada ia akan menyertai perjanjian perkongsian Trans-Pacific TPPA atau tidak pada suku ketiga tahun ini. Beberapa isu tertunggak perlu diselesaikan dan rundingan mengenai perjanjian terma-terma dan pelaburan yang dicadangkan masih diteruskan bagi memastikan ia berpihak kepada Malaysia. First we have to meet because there are many issues from our point of view which which, which are not resolved and that will be quite timely in the event we ministers meet in mid June and uh, the cost benefit analysis is done in. in... Datuk Seri Mustafa berkata, TPPA penting bagi mengukuhkan kedudukan Malaysia sebagai negara dagang utama. TPPA akan membuka 800 juta pasaran dengan keluaran dalam negara kasar KDNK sebanyak 27.5 trilion dolar Amerika kepada syarikat Malaysia proses rundingan TPPA selama lima tahun telah melibatkan 19 pusingan perbincangan formal, 12 mesyuarat peringkat menteri dan 5 mesyuarat ketua-ketua negara. Datuk Sri Mustafa bercakap dalam sidang media selepas memberi taklimat mengenai perkembangan rundingan TPPA Malaysia. Turut hadir Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Sri Abdul Wahid Omar. GST tidak akan dikenakan ke atas sebarang pengeluaran kumpulan wang simpanan pekerja KWSP. Dalam satu kenyataannya, pengurus dana simpanan persaraan terbesar negara itu mengingatkan ahlinya agar tidak melantik ejen atau pihak ketiga untuk membantu membuat pengeluaran. Ahli-ahli yang memenuhi syarat-syarat dinasihatkan berurusan terus dengan KWSP untuk membuat pengeluaran bagi skim pelaburan KWSP tidak akan mengenakan GST bagi amount dipindahkan untuk pelaburan di bawah skim tersebut ahli-ahli dibenarkan untuk memindah sebahagian daripada wang KWSP mereka untuk melabur dalam dana saham amanah yang diluluskan KWSP Pembinaan rumah baru bagi memindahkan penduduk flat Taman Permata Dengkil belum dapat dilaksana. Ekoran proses mendapatkan aku janji yang belum diselesaikan. Ia perlu bagi memastikan semua penduduk di kawasan berkenaan dapat berpindah ke rumah baru apabila siap kelak. Sehingga kini 330 ketua isi rumah sahaja yang telah tanda tangani borang berkenaan. Jelas menteri kesejahteraan bandar perumahan dan kerajaan tempatan Dato Abdul Rahman Dahlan pihaknya melalui Jabatan Perumahan Negara telah berbincang dengan wakil penduduk pada Mac 2014 bagi mendapatkan aku janji penduduk. Setelah isu tanah dan aku janji selesai, barulah pembinaan 400 unit teres satu tingkat di kawasan tersebut akan dimulakan seperti yang dijanjikan. Okay. Kita jangkakan uh, suku ketiga tahun ini, suku ketiga tahun ini uh, kita akan memulakan kerja-kerja pembinaan dan mungkin kalau kita gunakan, kalau mereka terdesak, kita akan bincang masih berbincang dengan kerajaan negeri. Kalau mereka mahukan rumah itu cepat, maka kita terpaksa gunakan teknologi yang berlainan sedikit daripada pembinaan rumah yang biasa dan uh, itu mungkin memakan masa setahun dalam masa setahun tapi teknologi yang berbeza sedikit seperti teknologi yang ditawarkan oleh syarikat Iris contohnya dan uh, saya akan minta nanti wakil penduduk untuk melihat kualiti rumah dalam dengan teknologi baru ini supaya mereka berpuas hati jangan pula nanti kita buat dengan teknologi itu mereka tidak mau berpindah ke situ Bermula bulan depan, kerajaan akan melaksanakan ujian tunggal bagi individu yang ingin memiliki lesen memandu kereta dan menunggang motosikal. Keputusan itu dibuat berikutan aduan serta kritikan yang diterima mengenai kekangan masa dan kos bagi menduduki dua ujian berasingan. Walau bagaimanapun, kita telah mendapat uh, aduan dan uh, kritikan mengenai perkara ini. Untuk makluman pihak kerajaan JPJ telah mengambil perkara tersebut dan pihak JPJ telah sedang mengubal eh sedang mengubal untuk memberi pilihan kepada kedua-dua calon ujian motosikal dan ujian Titik ini untuk disatukan eh jadi untuk memberi kemudahan dan seterusnya mengurangkan kos bagaimanapun sukatan pelajaran kedua-dua ujian berkenaan adalah berbeza. Bagi individu yang menduduki ujian berkomputer, 57% calon lulus ujian undang-undang bagi kali pertama, 38% kali kedua, 31% kali ketiga, manakala 18% calon mengambil ujian melebihi tiga kali. Setiap kritikan terhadap Perdana Menteri perlu bersifat membina dan bukan menghina. Kritikan melampau sesetengah ahli parlimen hanya melamatkan proses pembangunan negara selain melemahkan semangat pemimpin. Justru Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Dr. Syahidan Kasim menggesa semua pihak memberi sokongan tanpa bersikap prejudis. Kita tidak boleh mendapatkan rakyat untuk memberi hukuman kepada pandangan kita biarlah pandangan kita yang itu di, diberi hukuman oleh orang-orang yang berilmu mengenainya bukan rakyat mengulas lanjut beliau berkata kerajaan menerima pandangan dan idea daripada pihak lain sama ada di dalam atau di luar parlimen selaras prinsip negara yang mengamalkan sistem demokrasi kebebasan sentiasa diberikan kepada semua pihak untuk melontarkan pendapat namun jangan sehingga melampaui batas Wakil BN Langkawi Datuk Nawawi Ahmad kecewa dengan tindakan sesetengah pihak yang mempolitikkan perbualan beliau bersama rakan di laman sosial Facebook. Ia gara-gara gurauan beliau berhubung cukai barang dan perkhidmatan GST. Jelas Datuk Nawawi, ia merupakan perbualan biasa antara beliau dengan rakannya yang bernama Reese Black di Facebook. Akibat gurauan itu, ia telah dimasukkan dalam sebuah blog pada selasa lalu dan didedahkan kepada umum. Apabila saya kata, kalau you lebih kurang lah, kalau you tak mau uh, uh, bayar GST ini, uh, pergi duduk kat bulan. Betul, saya bukan apa kata nak uh, nak cakap sebenarnya tetapi saya hanya buat lawak biasalah uh, kalau ni, macam ni orang kalau you tak mahu di sini pergi sana lah uh, so di bulan tidak ada GST lebih kurang macam tu lawak saya tu tetapi oleh kerana perbincangan saya dengan dia tu ini personal ini personal maksudnya saya dengan dia saja tetapi ada orang lain uh, pergi copy and paste dan viralkan benda itu Beliau memberi penjelasan itu kepada media di lobi parlimen. Pembangunan Pendidikan Malaysia Pendidikan Tinggi 2015 hingga 2025 adalah kesinambungan kepada Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia Pendidikan Prasekolah hingga Lepas Menengah 2013 hingga 2025 untuk memastikan agenda transformasi nasional negara yang konsisten dan koheren bakal dilancarkan oleh Perdana Menteri yang amat berhormat Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak pada 7 April 2015. Baik, Akta Pembangunan Sukan 1997 akan dipindah dan dikemas kini dalam memberi nafas baru perkembangan sukan negara. Antara yang dipindah adalah menghadkan tempoh perkhidmatan kepimpinan dalam persatuan sukan. Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin berkata, pindaan ini dibuat untuk mengelak tindakan sesetengah pihak yang hanya mahu memimpin persatuan berskala besar dengan tempoh terlalu lama. Ketika ini, persatuan sukan di peringkat lebih kecil dipinggirkan. Beliau memberi contoh, ada persatuan mempunyai presiden sepanjang hayat, berikutan tiada yang mahu menandingi kerusi tersebut selain enggan melepaskan jawatan. Bercakap dalam sidang Dewan Rakyat hari ini, Khairi berkata, peruntukan pindahan itu juga dilihat sebagai salah satu mekanisme untuk meremajakan persatuan sukan, terutama di peringkat kepimpinan dan pengurusan terhadap persatuan-persatuan sukan. Masalah yang lebih struktural adalah berkenaan dengan kepimpinan persatuan-persatuan sukan ini Uh, dari segi tadbir urus dari segi uh, uh, pelanggaran uh, perlembagaan mereka dari segi kepincangan pengurusan kewangan kita telah pun dan kita akan terus mengambil tindakan ia lebih kepada kepimpinan satuan-satuan sukan tersebut sekarang ini saya dalam proses untuk mengemaskini akta pembangunan sukan insyaallah dalam mungkin penggal akan datang saya akan hantar ke dewan yang mulia ini uh, untuk di uh, untuk dibahas Uh, dalam uh, pindaan tersebut antara dia saya kita masih lagi dalam peringkat perbincangan uh, kita mungkin uh, akan cadangkan contohnya term limit uh, kepada kepimpinan persatuan-persatuan uh, uh, sukan ya supaya uh, tidak ada pesa kepimpinan persatuan sukan yang terlalu lama uh, dalam uh, satu persatuan uh, kita masih lagi sedang uh, perhalusi cadangan tersebut Dalam pada itu, Khairi terus mengulas tentang prestasi skuad negara dalam sukan Komunwel dan sukan Asia yang lalu. Sambil menyifatkannya sebagai menduka citakan, Khairi mengakui tiga faktor telah menyebabkan prestasi lembah itu. Faktor pertama, tiada titik persamaan aspirasi sukan. Kedua, tiada kebertanggungjawaban jelas dan seterusnya keengganan untuk berubah oleh pemegang kepentingan sukan negara ia sekaligus menghalang proses kebaikan yang hendak dilaksanakan. Sehubungan itu, lima pakar sukan antarabangsa yang berpengalaman dalam transformasi sukan dilantik untuk mengaudit pengurusan sukan prestasi tinggi negara ini. Kairi juga menegaskan sasaran yang diletak kerajaan dalam mana-mana pertandingan sukan perlu bersifat realistik. Beliau tidak mahu pencapaian atlet Singapura menjadi perbandingan kerana majoriti atlet yang berjaya dari negara itu bukan kelahiran Singapura. Sekiranya kita nak ambil pendekatan uh, uh, seperti mana kita memberi uh, kewarganegaraan kepada atlet-atlet dan kita cari jalan pintas begitu rupa, maka barulah kita dapat buat perbandingan Apple dengan Apple dengan Singapura. Tetapi buat masa ini, saya rasa kita masih lagi teruskan dengan sistem dan juga falsafah kita yang saya rasa lebih bermaruah dengan kita mencari bakat-bakat yang lahir sebagai warga negara Malaysia untuk kita cari bakat-bakat di sini. Seperti mana yang yang berhormat sendiri kata, di peringkat sekolah-sekolah banyak bakat. Tak perlu kita bagi kewarganegaraan kepada orang lain untuk mendapat kegemilangan di peringkat sukan perkembangan bola sepak tempatan. Rayuan pemain Harimau Muda A, Gary Steven Robat diterima dan dikurang. Sementara denda ke atas Persatuan Bola Sepak Negeri Johor (PBNJ) turut dikurangkan. Jawatan kuasa rayuan Persatuan Bola Sepak Malaysia (FAM) sebulat suara membuat keputusan mengurangkan tempoh pergantungan Gary Steven Robat. Penggantungan terhadap Gary yang dijadualkan tamat pada 16 April 2015 telah disingkatkan ke 2 April yang berkuat kuasa setemerta. Denda berjumlah RM50,000 yang dikenakan terhadap Gary dikurangkan kepada RM20,000 sahaja. Gary kini dibenarkan menyertai latihan bersama mana-mana pasukan berkuat kuasa serta merta. Rayuan Persatuan Bola Sepak Negeri Johor PBNJ terhadap denda yang dikenakan pada 16 Januari 2015 kerana didapati bersalah atas tindakannya mendorong secara aktif ke arah pelanggaran peraturan dan undang-undang turut diterima. Jawatan kuasa rayuan secara sebelah suara telah memutuskan bahawa denda berjumlah RM100,000 yang dikenakan terhadap PBNJ telah dikurangkan kepada RM50,000 sahaja. Sesi latihan pramusim kejuaraan motosikal Asia FIM ARRC 2015. Pelumba negara Mat Zamri Baba terus berusaha mencari keserasian dengan jentera baharunya. Menunggang Honda, Zamri menamatkan sesi latihan mencatat masa kedua terpantas. Hari kedua, sesi ujian pramusim ini menyaksikan pelumba Jepun, Yuki Ito muncul pelumba terpantas dalam kelas Supersports 600cc. dengan catatan masa 1 minit 5.424 saat Yuki dari pasukan Petronas Hong Leong Yamaha menewaskan pelumba negara Zamri Baba yang berada di tempat kedua dengan catatan masa 1 minit 5.600 saat manakala pelumba terpantas pada hari pertama sesi ujian pramusim Makoto Inagaki dari pasukan Akeno Speed Racing sekadar berada di tempat ketiga dengan catatan masa 1 minit 6.28 saat berada di kedudukan ketiga daripada pasukan T Pro UZ Honda NTS Tomoyoshi Koyama dengan catatan masa 1 minit 5.920 saat kurang 0.006 saat daripada Tomoyoshi pelumba Indonesia dari pasukan Astra Honda Racing Team di tempat kelima bagi pelumba Musashi Bonsio Honda Racing Muhammad Zamri Baba Walaupun litar Sepang dianggap sebagai litar paling sukar buat Zamri kerana tekanan beraksi di lawan sendiri. Namun, beliau tetap fokus agar dapat mengekalkan kejuaraan tahun lepas dalam pusingan pertama. Saya akan cuba untuk mengulangi aa, sebagaimana saya menjuarai pada pusingan pertama pada tahun lepas dua-dua perlombaan saya berjaya merangkul juara jadi so, saya mengharapkan aa, dengan adanya rakan sepasukan yang baru saya rasa dia lebih, walaupun dia aa, muda dan saya rasa dia lebih berpengalaman aa, berbanding saya saya harap saya akan aa, dapat mempergunakan sedikit sebanyak pengalaman yang dia ada untuk membantu saya sekali lagi untuk muncul juara pada perlombaan aa, 2015 ini Musikan pertama akan berlangsung di litar Sepang bermula 16 hingga 19 April. Sesi ujian pramusim Kejohanan Motosikal Asia FIM ARRC edisi ke-20 2015 di Litar Antarabangsa Sepang. Muncul juara keseluruhan perlumbaan motosikal MSS 250cc 2014 membuka peluang buat Siti Nurafizah Muhammad untuk memberi saingan dalam perlumbaan ARRC kategori ASEAN Production 250cc. Peluang dan pengalaman beraksi di kejohanan berprestij Asia tidak akan dilepaskan Nurafizah untuk pamerkan kemampuannya dalam perlumbaan ini. Menyedari perlumbaan ARRC amat berbeza dengan perlumbaan MSS 250cc Nurafiza atau lebih dikenali Fifi di kalangan pelumba tetap yakin mampu meningkatkan keupayaannya. Bagi dirinya yang telah lebih 11 tahun berkecimpung dalam dunia permotoran, percaya sikap tidak putus asa, cepat belajar dan menyesuaikan diri merupakan faktor utama untuk berjaya. Keluarga dan rakan sepasukan menjadi inspirasi dan semangat Nurafiza untuk mencuba nasib. Tadi Fi cuba terai ikut budak yang kira laju, yang top 3. Fi polo, memang boleh ikut. Cuma motor ada kurang sikit. Menunggang untuk pasukan Bike art racing, keupayaan Fifi sememangnya menghadirkan gentar dan hormat lawannya. Fifi akan memberi saingan dalam kategori baharu diperkenalkan, iaitu kelas ASEAN Production 250cc. 15 pasukan akan memberi saingan dalam kategori ini. Pusingan pertama akan berlangsung pada 16 April sehingga 19 April depan di litar antarabangsa Sepang. ARRC 2015 edisi ke-20 melibatkan persaingan kategori Supersport 600cc, kategori Asian Production 250cc dan Underbone serta kategori 130cc. Baik, kita beralih ke Kejohanan Rugby Victoria Institution VI Premier 10 Sebelah. Tuan Rumah kejohanan Victoria Institution meletakkan sasaran untuk merangkul piala perisai bagi kategori bawah 17 dan 15 tahun tahun lalu mereka sekadar meraih gelaran naib juara dalam kategori plate. Pencapaian yang diraih pada tahun lalu dianggap tidaklah mengecewakan kerana saingan sengit daripada pasukan yang bertanding. Presiden Kelab Rugby Victoria Institution Nik Muhammad Sidi Nik Jafar menjelaskan gandingan pemain lama dan baru dilihat semakin mantap malah menampakkan keserasian. Dengan persiapan yang rapi, Victoria Institution optimis mampu merangkul kejuaraan utama bagi edisi ke-7 tahun ini. Dalam kategori bawah 17 tahun, VI bakal berdepan tentangan sengit 15 lagi pasukan termasuklah juara tahun lalu sekolah dengan Sains Ulu Selangor, Smashur. Manakala kategori bawah 15 tahun, sekolah Tunku Jaafar yang juga juara edisi ke-6 pastinya menjadi perhatian nimbas pasukan lain yang beraksi. Kejohanan akan bermula dari 11 April di mana kesemua pasukan yang bertanding akan melalui pusingan round robin untuk menempatkan diri ke pusingan kalah mati bagi merebut sama ada piala perisai, bowl, plate dan fork. Polis mencadangkan satu pasukan khas ditubuh bagi mematahkan penyebaran propaganda kumpulan militan IS. Ini kerana setakat ini usaha memerangi perkara itu tidak dilakukan secara bersepadu. Menurut Ketua Penolong Pengarah Bahagian Kaunter Terorisme Bukit Aman, Dato Ayub Khan Maiden Piche, pasukan khas itu perlu dianggotai pelbagai agensi termasuk polis, jabatan agama dan institusi pengajian tinggi. Ini kerana kumpulan militan terbabit giat menjalankan usaha merekrut anggota baru melalui media sosial dengan mengeluarkan hukum agama sendiri bagi menghalalkan kegiatan. Kalau dia bagi ayat Quran ini, hadis ini, kita kena perlu counter balik hadis ni tak betul penafsirannya macam ini penafsiran yang betul macam ini, ini yang paling penting sebab ramai umat Islam terpengaruh dengan hadis dan Al-Quran yang digunakan Ketika ini usaha memerangi kegiatan itu dijalankan beberapa agensi kerajaan secara bersendirian. Datuk Ayub ditemui selepas memberi taklimat eksklusif ancaman keselamatan negara di Ibu Negara. Beliau mengesahkan sebanyak 73 tangkapan berkait IS dilakukan di Malaysia. Jumlah rakyat Malaysia dikenal pasti berada di Syria menyertai kumpulan itu pula kini 63 orang. Biro Siasatan Persekutuan FBI hari ini mengesahkan warga Malaysia Zulkifli bin Hir salah seorang pengganas yang paling dikehendaki terbunuh dalam satu serbuan di Filipina pada Januari lalu. Jabatan Negara Amerika Syarikat sebelum ini menawarkan 5 juta dolar Amerika bagi memberkas Zulkifli, anggota jemaah Islamiah di bawah rangkaian Al-Qaeda yang disyaki mendalangi siri serangan bom di Filipina. Menurut FBI, pihaknya sudah mengenal pasti cepisan mayat di lokasi serangan yang dipercayai adalah Zulkifli kerana DNA mempunyai kaitan dengan suspek dan ahli keluarganya. FBI mengakui berdepan beberapa kesulitan dalam mengesahkan kematian Zulkifli disebabkan suspek terbunuh dalam operasi besar-besaran di selatan Filipina Januari lalu yang menyaksikan 44 anggota komando polis turut maut. Pada 2012, tentera Filipina melaporkan Zulkifli terbunuh dalam serangan udara namun dia muncul semula tahun lalu di Mindanao. Orang ramai khususnya warga negeri Johor diberi peluang menyaksikan sendiri mahkota yang dipakai Sultan Johor Sultan Ibrahim Sultan Iskandar dan permaisuri Raja Zarif Sofia pada istiadat kemahkotaan baru-baru ini. Kedua-dua mahkota berkenaan antara khazanah diraja yang dipamerkan pada pameran Mahkota Johor Junjungan Negeri di Persada Johor. Pameran yang dibuka sejak 28 Mac lalu menerima kunjungan Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dan isteri Puan Sri Noraini Abdul Rahman. Taklimat disampaikan pengarah Muzium Diraja Abu Bakar, Datuk Paiman Keromo. Terus dipamerkan baju istiadat kemahkotaan Sultan dan Permaisuri, darjah dan pingat kebesaran, set polo Sultan, potret lukisan Permaisuri, dan kereta Cadillac Series 62 yang digunakan semasa perarakan istiadat kemahkotaan almarhum Sultan Ismail pada 1960. Pameran yang sehingga kini menerima lebih 5,000 kunjungan itu akan dibawa ke sembilan daerah lain hingga 27 April depan. Baik, Nasional 8 edisi 2 April berakhir di sini. Baik, secara Best 5.10 seperti biasa menyusul selepas ini bersama Ismail Adnan. Dengan itu, Assalamualaikum. Dan salam satu Malaysia.